Bumbalu. Het circus komt eraan. Bumbalu. Waar is die kleine clown? Bumbala. Wat is zijn naam? Bumbalu. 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 Bumbalu, Missy Moisy. Heb je te veel gesnoept, Bumbalu? Doet je buik pijn? Missy Moisy. Hey, Bumbalu. Bumba. Oh, Bumbalu. Bumbalu, Missy Moisy. Mexico. Oh, Missy Moisy. Bumba, medico. Hey. Okay. Missy Moisy. Oh. Jim jam. Ay, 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 ay. Busy boysy. Oh, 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 oh. Toki. Yep. Jim jam. Kiwi? Nee! Peer? Nee! Banaan? Nee! Appelsien? Ja! Geel? Rood? Groen? Roze. Bumba vist. Tamboerijn. Trompet. Viool. Orkest. Citroen. Citroenauto. Bravo, Bumbina. Tijd om afscheid te nemen. Bumbalu. Tot ziens, Bumba. Bumbalu. Bumbalu.
Bumbalu.